Mak hampa cakap, hampa ada orang ni nak nikah betul ke? Amboi, seronok betul hampa no. Ha, ayah pun dah lagi seronok. InsyaAllah lah, kalau ayah tak ada arah apa, ada rezeki, ayah mai tengok orang menikah. Ayah kena mai juga ya, kalau tak mai tak best. Oi, cakap kedah hang tu. Ayah ni.